Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah ala ni'matillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah, sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atahu min yawmina hadha ila yaumil ba'ts wan nahdah. Amma ba'du, faqad qala al-imam al-hafiz Abu Isa Muhammad ibn Isa bin Sawrat at-Tirmidzi radhiyallahu ta'ala anhu wa qaddasallahu sirrahu wa nafa'ana Allahu bihi wa bi 'ulumihi wa bi 'ulumi masyayikhina fid darain amin ya rabbal alamin. Ila an qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma lakal hamdu kama kasawtanihi, as'aluka khairahu wa khaira ma suni'a lahu, wa a'udzu bika min syarrihi wa syarri ma suni'a lahu. Baik, kita masih lagi di dalam pada menyatakan pakaian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan pada hadis yang ke-60. Jadi pada bulan depannya kita tak sempat selesai bacakan hadis yang ke-60. Cerita hari ini Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam, "Iza stajadda thawban, ay iza jaa bi thawbin jadidin." Bila datang kepada Nabi SAW oleh seorang dengan pakaian yang baru, ada orang bagi hadiah ke Nabi SAW. Nah, pakaian yang baru, sama ada pakaian itu khamisan atau ridaan atau imamatan, tak kira baju kemeja ke, ataupun kain sebat atau belakang ke, atau imamatan semuta, nah sorban. Maka Nabi akan memperkenalkan pakaian tersebut dengan nama yang tertentu. Itu sama bismihi. Memperkenalkan Nabi akan pakaian tersebut dengan namanya. Jadi untuk memudahkan apabila Nabi pakaian minta dengan keluarga Nabi, isteri Nabi, khadamnya Nabi, maka mudah untuk dicapai. Kemudian yang terpentingnya ialah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berdoa. Summa yaqulu, kemudian bersabda dia Nabi alaihi doa pada mendoakan, Allahumma ya Allah Tuhan, lakal hamdu. Biasanya kebiasaan ayat alhamdulillah. Nah, sekali puji itu mustahikul lak, mustahab bagi engkau. Tetapi untuk memberi faedatul hasar, taqdimu ma haqqu ta'khiru, mendahulukan perkara yang sepatutnya berada di belakang. Tufidul hasar, memberi makna hasar. Hasar ini makna dia isbatu syai' wa nafyu ghairihi. Isbat sesuatu, nafi yang lain daripada sesuatu. Itu dia panggil hasar. Jadi menunggalkan, membataskan, hanyalah. Jadi kita baca Fatihah dengan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Biasa tarkib atau kebiasaan na'buduka wa nasta'inuka. Tapi Allah tak ada kita na'buduka wa nasta'inuka. Karena na'buduka, kami ibadat pada engkau, kami menyembah engkau, masih
masih boleh difahami menyembah guru selain daripada Allah. Wa nasta'inuka, kami minta tolong ketika masih boleh difahami minta tolong selain daripada Allah. Jadi untuk tidak dapat difahami menyembah selain daripada Allah dan meminta tolong selain daripada Allah, makanya kahwin yang berada di belakang itu mari letak depan bagian taqdimu wa haqqu ta'khiru, mendahulukan sesuatu yang kelayakan dia sepatutnya selayaknya duduk di belakang, mari letak di hadapan. Itu memberi faedah maknanya masalah. Jadi sebab itu iyyaka na'budu, hanyalah kepada Engkau sahaja kami ibadat, kami menyembah. Hanya kepada Engkau sahaja, tidak kepada lain kami ibadat, kami menyembah. Wa iyyaka nasta'in, dan hanya kepada Engkau sahaja, tidak kepada lain kami minta tolong. Jadi makna dia lebih situ. Nah, seperti itu. Assalamualaikum. Allahumma lakal hamdu, ya Allah Tuhan, hanya bagi Engkau, hak Engkau sahaja. Tabarakallah istighfar. Nah, hanya hak Engkau sahaja, tidak hak lain. Alhamdulillah, segala pujian. Puji ini sebagaimana yang kita maklum, ulama simpuh ada 4 jenis. Hamdu qadimin li qadim, puji qadim bagi qadim, artinya Allah Ta'ala puji diri dia sendiri. Hamdu qadimin li hadisi, Tuhan puji makhluk dia. Hamdu hadisin li qadim, makhluk dia memuji dia. Hamdu hadisin li hadisin, makhluk memuji sesama makhluk. Semua jenis puji ini mustahiqul lillah, ialah hak Allah Ta'ala sahaja, tidak hak lain. Maka sebab itu salah besar, menjadi satu kesalahan yang besar apabila orang puji kita, kita simpan dalam hati kita. Sedangkan kita itu tidak berhak dengan kepujian tersebut. Nah, kepujian tersebut yang berhak adalah Allah. Maka sebab itu bila orang puji kita, dalam hati kita itu Allah semua ni. Ingat gitu lah. Hadza min fadli rabbi. Dalam Al-Quran billah, hadza min fadli rabbi. Ini kepujian yang disebut oleh manusia tentang dia ini min fadli rabbi, sebahagian daripada limpah kurniaan Tuhan. Tak kata mulut tak apa, hati kita rasa seperti itu kan. Bila orang puji kita, hati kita gerak dalam hati kita, Allah semua ni, semua ni hak Tuhan. Maka selamat hati kita daripada ujub, asahiran dengan izin. Nah, riak, sum'ah, apalagi kalau takabur. Itu penting kita memahami makna apa yang kita ucap. Jadi kalau kita ucap alhamdulillah, bila giliran dipuji oleh orang dengan keelokan atau apa-apa kebaikan, kehebatan yang ada pada diri kita, lalu kita keluar lebih itu soal-soalnya. Mana tengok siapa? Habis. Nah, artinya kita tu tidak memahami makna alhamdulillah. Segala puji itu hak Allah Ta'ala sahaja, tidak berhak orang lain mendapat kelayakan untuk menyimpan puji. Ya Allahumma lakal hamdu, ya Allah ya Tuhan, hanya bagi Engkau sahajalah, tidak pada yang lain. Segala puji itu hanya hak Engkau sahajalah, tidak hak orang lain. Segala puji itu kama kasautani, sebagaimana
barang sebagaimana nikmat. Nah, tidak kasawtanihi. Nah, memberi pakaian engkau akan daku dengan ini, dengan ini pakaian. Kasawtanihi, ada lagi. Sebagaimana barang memberi pakaian oleh engkau akan daku akan ini pakaian ni, akan dia akan ini pakaian ni. Sebagaimana rezeki kan aku dapat pakaian ini, nah gitu. As'aluka khairahu, aku minta akan dikau wahai Allah khairahu, akan kebaikannya ini pakaian. Hadza sawab. Wa khairu ma suni'a lahu, dan akan kebaikan barang yang dijadikan oleh engkau, karena tidak ada yang maha mencipta melainkan hanya Allah. Wal fi'lu fit ta'thiri laisa illa lil wahidil qahhar jalla wa ala. Bermula perbuatan yang memberi bekas, perbuatan di atas jalan taksir, al-khalqu wal ijad, mencipta, mengada, laisa illa, tidak adalah ia melainkan lil wahidil qahhar jalla wa ala, hanya bagi Allah Ta'ala satu saja Tuhan yang maha mengasihi di atas hamba-Nya. Jadi minta dengan Allah Ta'ala apa Nabi? Khairah, akan kebaikan, ma suni'a lahu, yang dijadikan baginya, bagi ini pakaian. Minta dengan Tuhan, minta dengan Tuhan kebaikan pakaian tersebut, dan apa kebaikan yang Allah Ta'ala jadikan pada pakaian tersebut. Ini pakaian yang baik itu tidak ada yang lain lah. Wa libasut taqwa dzalika khair, pakaian ketakwaan itulah pakaian yang terbaik. Itu khairu itu isim tafdhil. Min babi tafdhil, itu yang terlebih baik. Ataupun laisa min babi tafdhil, hanyalah yang baik. Gitu. Pakaian takwa saja yang baik. Pakaian lain tak baik. Pakaian takwa itu mana? Pakaian yang bersih dan menutup aurat, yang tidak mendatangkan segala mazmumah, sifat-sifat yang dicela oleh Allah Ta'ala dalam hati. Jadi kita pakai pakaian itu tak mandi yang sesombong, takabur, sum'ah, riya, ada. Dan pakaian itu menutup aurat, bersih. Itu tak salah sumber umur lah. Yang penting bersih dan aurat tertutup. Cukup. Itu dipanggil pakaian takwa. Itu pakaian takwa. Kalau berserban berjubah putih sekalipun, dengan menyebabkan pakaian tersebut hati kita jadi ujub, sum'ah, takabur, walaupun ada kebaikan tapi khairun qalil, kebaikan yang sedikit, mana boleh menutup zahir aurat kita tapi tidak berjaya menutup kejahatan batin hati kita. Maka ingat Nabi SAW bersabda, Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa ajsadikum wa amalikum wa ibadikum. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa ajsadikum. Dalam hadis itu ya, sesungguhnya Allah tidak menilik akan sebagai tilik yang paling utama. Tilik juga hanya kata tak tilik langsung. Namun pakai hadis itu ya tak tilik langsung zahir kan. Boleh lah pakai suara pendek. Tutur orang kan. Bukan. Tilik juga syarat tilik zahir itu. Iktibar untuk Allah itu tilik. Tapi tiliknya yang kedua juga. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Akan tetapi yang dinilai oleh Allah Ta'ala, kepada pilih yang dinilai, yang dibuat kira, yang diiktibar oleh Allah Ta'ala,
sebagai iktibar yang paling utama hati-hati kita dan perbuatan kita, amal kita. Nah, ada orang suka jumpa molek, bernyanggut, berserban, berjumpa, tapi hatinya seperti serigala. Nah, hatinya seperti syaitan. Ada mulutnya seperti Abu Jahal, perbuatannya seperti Abu Lahab. Apa beza dia dengan Abu Lahab? Apa beza dia dengan Abu Jahal? Abu Lahab macam serupa-serupa berjalan juga. Bezanya hanya dia orang Islam. Lain pada itu akhlak sama. Nah, tak ada nilai. Tidak ada nilai jubah serban jagung dan apa di bersepakai dengan nama-nama sunnah dari itu. Sebab itu sunnah jibiliyah. Sunnah dituntut tu ialah innaka la'ala khuluqin 'azim. Maka sebab itu kita berjubah, berserban, berjagung kerana ikut Nabi SAW. Zahir kita, batin kita, hal kita pun ikut Nabi SAW. Itu yang terbaik. Berjubah, berserban, memaki-maki orang apa? Si baru muslim khusus gitu, mencaci maki orang Islam itu pasti. Wa kita membunuh orang Islam itu dosa seperti kufur. Tak ada faedah. Sunnah bahkan membunuh kalau kita pakaian sunnah. Nah, itulah itu. Jadi sebab itu kita doa Allah Taala supaya dapat kebaikan pakaian tersebut. Dan apa kebaikan yang Allah Ta'ala jadikan pada pakaian tersebut? Mana? Pakaian takwa ialah pakaian yang bersih, menutup aurat serta tidak mendatangkan kesombongan di dalam hati kita. Itu zalika khair, itulah pakaian yang hanyalah yang baik, tak ada yang habis. Wa a'udzu bika min syarrihi, dan aku minta berlindung dengan engkau wahai Allah min syarrihi, daripada kejahatannya, kejahatan pakaian. Ada juga pakaian jahat, pakaian yang tidak menutup aurat. Nah, itu nampak seperti menutup aurat tapi tak tutup aurat, tutup urat saja. Banyak kan nak kalau yang perempuan sekarang, atasnya bertutup, bawahnya ketat. Nah, seperti pembalut buah nangka, pembalut buah nangka, bukan satrul aurat, nah, bukan menutup aurat, tapi menutup urat, tutup urat saja. Urat dia tak apa, tapi bentuk tubuh habis. Tak nak kat itu. Nak pakaian tersebut kita minta berlindung dengan Allah Ta'ala daripada kejahatan wa syarri ma suni'a lahu, dan kejahatan barang yang dijadikan baginya, bagi hadas tawar ini pakaian. Apa? Yang ini daripada kibir, daripada khuyala, wa amradil qulub, dan segala penyakit-penyakit hati. Tengok. Nah, pakaian tersebut menyebabkan kita takabur, menyebabkan kita sombong, belagak, melahirkan berbagai penyakit-penyakit hati. Tapi orang itu tak rasa lah dia sakit, sebab dia bukan macam penyakit klinik hospital. Penyakit klinik hospital ni, kita rasa demam, rasa sakit dulu, rasa sakit lebih dulu hati ke, segera kita pergi ke klinik, ke hospital, jumpa doktor, ambil ubat. Nah, tapi Allah dulu riak, ujub, sum'ah. Kalau orang yang tak belajar ilmu tasawuf, maka dia tak akan rasa dia sakit. Inilah kata Imam Abul Hasan Syazuli, faman lam yataghalghal fi ilmina hadza yukhafu alaihi su'ul khatimah. Siapa dia yang tidak bersibuk mempelajari ilmu kami ini,
Ini ilmu mengetahui segala sifat-sifat yang dikeji oleh syarak. Ujub, riya, sum'ah, takabur, hasad, hubbul mal, hubbul jah, cinta kepada harta, cinta kepada pangkat, hubbud dunia, ra'su kulli khati'ah, kepala bapak bagi tiap-tiap segala kejahatan. Banyak tak mengaji dia tak tahu pula sifat-sifat yang terpuji tak apa. Ya syarak suruh dia bersifat, maka dibimbangi di antaranya buruk kesudahan. Mati dalam tak sedar ada penyakit kronik, ada penyakit hati. Tuhan na'udzubillah kita. Jadi kadang-kadang dengan pakaian kita jadi sombong. Di situ. Kemudian kata Imam Tirmizi, haddatsana Hisham bin Yunus al-Kufi, menceritakan kami oleh Hisham bin Yunus al-Kufi. Qala berkata Hisham, haddatsana al-Qasim bin Malik al-Muzani, menceritakan kami oleh Qasim bin Malik al-Muzani, an Jurairi, diriwayatkan daripada Jurairi, an Abi Nadrah, daripada Abi Nadrah, an Abi Sa'id al-Khudri, daripada Abu Sa'id al-Khudri, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam nahwahu. Seumpama hadis yang ke-60 juga, hadis 61. Jadi tak pernah tulis. Kemudian hadis yang ke-62, kata Imam Tirmizi, haddatsana, menceritakan kami Muhammad bin Bashar, oleh Muhammad bin Bashar. Qala, berkata Muhammad bin Bashar, haddatsana Mu'adz bin Hisham, menceritakan kami oleh Mu'adz bin Hisham. Qala, berkata ia Mu'adz bin Hisham, haddatsani, menceritakan daku abi, oleh bapa. Siapa? Hisham. An Qatadah, bapa aku riwayatkan daripada Qatadah. An Anas bin Malik, daripada Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala. Malik ini banyak kali dah kita cerita pasal dia. Apa kata Anas bin Malik? Ini sahabat kita tentang Nabi. Kata Anas bin Malik ni khadim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang berkhidmat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata dia, kana ahabba thiyabi ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah yang paling dicintai daripada pakaian kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu yalbasuhu al-hibra, memakai ia Nabi al-hibra. Gapo al-hibra ni? Nau'un min siyabil yamani bihi humrah, satu bagai daripada pakaian Yaman. Gitu. Jadi sejenis nama produk pakaian al-hibaratu. Al-hibarah ni satu jenis pakaian daripada qamis juga, daripada kemeja juga, qamis juga, tapi dia diperbuat di Yaman dan warna dianya humrah, kemerah-merahan. Gitu. Kata dalam syarahnya, al-hibaratu ahabbu thiyabi 'inda Nabi sallallahu alaihi wasallam indama yakunu ma'ar rijali. Pakaian qamis jenis hibarah ni sekasih-kasih daripada pakaian di sisi Nabi ketika mana adalah ya Nabi berserta dengan laki-laki. Nabi nak bergaul dengan laki-laki, dengan sahabat-sahabat, Nabi suka mengenakan pakaian qamis yang dikenal dengan hibarah. Hibarah min haitsul launi wal jinsi, dari sekira-kira warnanya dan jenisnya.
Jadi pakaian warna merah ni tidak makruh kita pakai. Apa kita dapat ambil faedah daripada hadis ini? Ada mulkarah, ketiadaan makruh. Nah, tu. As-salatu bis-thawbil ahmari. Tidak makruh semaya dengan pakaian yang warna merah. Tak makruh. Dan dapat juga kita ambil faham faedah daripada hadis ini, al-hasu 'ala al-ihtimami bis-siyabi wa tahsiniha khassatan inda liqa'il ahli wal asdiqa'i wad duyuf. Dorongan atau penekanan di atas mengambil berat, ihtimam, mengambil berat bisyab dengan pakaian dan mempercantikkannya, wa tahsiniha, dan dengan mempercantikkannya pakaian, khassatan, lebih-lebih lagi inda liqa'il ahli, ketika nak jumpa dengan keluarga, wal asdiqa, dan kawan-kawan, wal duyuf, dan tetamu. Itu gitulah Nabi SAW bila nak berkumpul dengan laki-laki, Nabi suka pakai baju khamis yang jenis hibau. Semak lah. Jadi Nabi ni jaga penampilan. Mana gitu. Kita pun kena jaga juga penampilan. Aku sebab tu pakai pakaian yang sesuai dengan satu-satu majlis gitu dah. Apa kita kata nak pergi mengajar, pakai sesuai dengan orang yang nak mengajar. Boleh ya nak pergi mengajar pakai sewaji, pakai baju t-shirt, boleh. Ada masalah. Kau jadi guru tak apa. Ilmu itu adalah dada, adalah ilmu fi sudur. La fil qamis, la fil libas. Pakaian itu duduk dalam hati kita, ilmu itu duduk dalam hati kita, bukan duduk pada pakaian kita. Tapi munasabah ke kita nak mari mengajar pakai sewaji, pakai baju t-shirt, tak munasabah. Tu. Walaupun benda yang kita nak sampai itu sama saja. Tetapi kena ambil berat juga soal penampilan kita. Ketika mana kita hadir di majlis-majlis, ada pakaian khas dia ada. Kena pakai begini, kena pakai begini. Kita patut je lah. Selagi mana tidak berlainan dengan syariat. Melainkan dia suruh buka aurat. Protokol dia, pakaian ni mesti spender saja. Berlainan syariat. Selagi mana tak dengan syariat, sila. Jadi kita tu kena jaga juga penampilan. Baik. Hadir Jumaat pakai pakaian yang munasabah dengan hadir Jumaat. Pakai pakaian putih. Pakai baju Melayu putih misalnya. Atau kita ambil berat. Kita ambil berat dengan pakaian. Sebab kita mari masjid lebih-lebih lagi dah. Kalau nak jumpa keluarga dengan kawan-kawan dan tetamu, kita mengenakan pakaian yang munasabah, sesuai, yang tidak buruk pada pandangan mata. Apalagi kita nak hadir Jumaat ke rumah Allah, munasabah pakaian kita tu pakaian yang mentazimkan. Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Barang siapa yang mengagungkan kebesaran, tanda-tanda kebesaran Allah, fa innaha min taqwal qulub, maka perbuatan membesarkan tanda-tanda kebesaran Allah itu menunjukkan datang daripada ketakwaan di dalam hati seorang itu. Habis. Hadis ini rawahul Bukhari, telah meriwayatkan dia ini hadis oleh Imam Bukhari wa Tirmidzi dan Imam Tirmidzi. Kemudian kata Imam Tirmidzi, haddatsana Muhammad bin Ghailan, menceritakan kami oleh oleh Mahmud bin Ghailan. Qala, berkata Mahmud bin Ghailan, haddatsana Abdul Razzaq, menceritakan kami oleh Abdul Razzaq. Qala, berkata Abdul Razzaq, haddatsana Sufyan, menceritakan kami oleh Sufyan, an Aun bin Abi Juhaifah,
diriwayatkan daripada Aun bin Abi Juhaifah an abihi, daripada bapaknya, bapa Aun iaitu Abi Juhaifah. Dulu ada Abu Juhaifah ni telah dibicarakan tentang beliau pada hadis yang ke-42 dulu kan. Pada hadis 42 dulu telah disebutkan tentang Abu Juhaifah. Siapa Abu Juhaifah? Iaitu Wahab bin Abdullah bin Muslim bin Janadah As-Sawaiyu. Kunyah dia Abu Juhaifah, seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Habis itu. Dan dia meninggal di Iraq. Dan orang yang paling akhir di kalangan sahabat yang wafat di Kufah. Wa huwa akhiru man mata bil Kufati minas sahabati. Dan dia orang yang terakhir mereka yang mati dia di Kufah daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Abu Juhaifah ni sahabat Nabi yang paling last sekali meninggal dunia di Kufah. Itu Abu Juhaifah. Qala, kata Abu Juhaifah, ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, telah melihat olehku akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi satu hari aku tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa alaihi hullatun hamra'u, di atasnya Nabi, di atas tubuh Nabi itulah sallallahu alaihi wasallam, ada hullatun hamra, sepasang persalinan pakaian hamra yang berwarna merah. Tidak. Jadi satu hari kata Abu Juhaifah, aku tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam mengenakan pakaian yang berwarna merah. Gitu sebenarnya. Hullatun hamra. Ka'anni, maka seolah-olahnya aku, kata dia, anzuru ila bari'i saqaihi. Aku tilik, aku lihat hingga kepada setengah betihnya Nabi dah. Hingga ila bari'i saqaihi. Matinya tidak. Ila bari'i saqaihi. Aku tilik, aku lihat kepada bari. Bari ni lama'an, kilauan cahaya memancar. Gitu. Itu bari, lama'an. Ka'anni anzuru ila bari'i, seolah-olah aku lihat kepada kilauan cahaya yang memancar. Saqaihi, daripada betis, dua betis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu. Jadi pakaian Nabi sallallahu alaihi wasallam di sini nak ceritanya tidak labu seperti kita dah. Nabi sallallahu alaihi wasallam pakai pakaian izar Nabi, kain sarung Nabi biasanya setengah betis, separuh. Ini kita sudah sebut dulu dah. Sebab apa? Satu, kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mahu menyerupai dengan kelompok khuyalan, kelompok mutakabbir, puak-puak yang menyombong bermegah dengan kekayaan harta. Zaman dulu ada budaya menunjuk kekayaan diri sendiri itu dengan pakaian yang labu. Itu zaman Nabi SAW. Jadi nak bagi tahu kita orang kaya zaman Nabi dulu, pakaian labu. Labu, makin kaya. Itu gitu. Nah, cerita-cerita Raja Eropah kan, bila masuk istana, jubah dia kena ada lama orang usul. Nah, betapa kaya. Nabi tak cerita syabu dengan orang yang khuyalah, kalau orang sombong.
Sebab tu Nabi pakai kain setengah betul. Lagi pula faedahnya, pakai pakaian yang tidak labu, kita kilat tinggi sikit, lambat pakaian tersebut rosok. Tidak melambatkan kerosokan pakaian. Jadi kalau wangi sampai kita sekarang ni, realitas kita sekarang ni, menunjuk kekayaan itu tidak lagi dengan pakaian. Kalau pakai pakaian lambu ni tak rasa ada rombong zaman sekarang ni, sebab pakaian model untuk didapat. Jadi saya menyombong zaman sekarang bukan lagi dengan melabuhkan pakaian. Macam-macam cara, seperti kenderaan mewah, ya ada tunjuk kekayaan zaman sekarang. Cuba tanya orang pakai kain lambu daripada buku lali ataupun tumi, ada tak rasa sombong? Ada. Zaman sekarang bukan adat dia tu, pakai seluar asli, pakai seluar jin lambu daripada buku lali ataupun tumi, ada rasa sombong tak? Memang tak ada. Sebab budaya sekarang ini bukan lagi menunjuk kekayaan dengan sombong melalui pakaian yang lambu, tetapi dengan cara lain pula, tunjuk duit ke, tunjuk rumah banglo ke. Tu gitu. Tak suka zaman Nabi SAW. Pakaian susah tak didapat. Sahabat kadang-kadang berdiri untuk sembahyang sebab tak cukup kain untuk menutup aurat. Jadi bila kita pakai pakaian lambu, nak nampak diri kita ni kaya sangat-sangat. Maka Nabi tak suka. Maka sebab tu kata Abu Juhaifah, aku tengok Nabi pakai pakaian warna merah, seolah aku nampak cahaya yang berkilau daripada betis Nabi, supaya betis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita sambung semula-mula. Rawahul Bukhari wa Tirmidzi, meriwayatkan ini hadis oleh Imam Bukhari dan Tirmidzi. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka min khairin ajlihi wa ajlihi ma 'alimtu minhu wa ma lam na'lam, nas'aluka al-jannata wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqadin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqadin wa nas'aluka min khairin ma sa'alaka rasulika. Allahumma faqihna 'ala asy-syari'ati wal ma'rifati wa wasta'malna biha bi haqqi sayyidina wa sallallahu alaihi wa sallam ala sayyidina Muhammad walhamdulillah.